Ruin Tati dan TWI jalin kerjasama. Perjanjian Persefahaman MOU antara Ruin Tati Senyum Berhad dan TWI Teknologi SE Asia Senyum Berhad membuka satu lembaran baru dalam industri di Terengganu. Pengerusi Lembaga Pengarah Ruin Tati Senyum Berhad alias Harun berkata, kerjasama ini adalah amat penting bagi mencapai matlamat untuk memenuhi permintaan industri di kedua-dua pihak. TWI juga seperti syarikat-syarikat NDT yang lain yang mana sentiasa berharap untuk menaik taraf penduduk-penduduk di Pantai Timur, khususnya kepada satu kualiti CJ profesional tahap tinggi, iaitu Certification Scheme for Welding and Inspection Personnel CSWIP UK Non-Destructive Testing Personnel yang diiktiraf oleh TWI UK dan kebanyakan negara di dunia. Beliau berkata demikian di majlis menandatangani MOU antara Ruin Tati dan TWI Teknologi di Damai Lounge U2 Wisma Darul Iman, Kuala Terengganu. Pada majlis tersebut, dokumen MOU telah ditandatangani oleh pengerusi Lembaga Pengarah RTSB alias Harun yang mewakili Ruin Tati Senyum Berhad, disaksikan oleh Pengurus Besar Ruin Tati Senyum Berhad TS Dr. Mukhtar Malik, sementara penolong pengurus wilayah mewakili pihak TWI Teknologi SE Asia Senyum Berhad Mr. Dayat Makkob dan disaksikan oleh Ghazali Hashim selaku pengarah TWI Teknologi SE Asia Senyum Berhad. Katanya antara intipati MOU ini ialah Ruin Tati akan memastikan latihan dan peperiksaan berjalan lancar di Ruin Tati dengan menyediakan semua kelas, peralatan dan kebajikan para pelajar dan mendapat pengiktirafan daripada The Welding Institute United Kingdom, TWI UK.